Uh, kita bercerita mengenai Afghanistan. Uh, saya hanya ambil sejarah moden Afghanistan iaitu pada tahun 1933 hingga uh, pada tahun uh, 1933 hingga 1973. Itu adalah tempoh penting di mana Afghanistan pada uh, bermula daripada Islam sampai ke Afghanistan pada abad yang ke-9 iaitu pada tahun 800-an uh, dia adalah sebuah sistem monarki ketika selepas perang dunia kedua di mana Rusia meluaskan penaklukannya ke atas negara-negara Islam iaitu termasuk uh, uh, Turkmenistan uh, uh, Kazakhstan uh, uh, Kazakhstan Turkmenistan a uh, Kyrgyzstan dan juga Uzbekistan tapi mereka gagal menakluk Afghanistan. Afghanistan berada dalam demografi yang agak unik kerana sebahagiannya dikira sebagai uh, apa ni Asia Tengah. Sebahagiannya pula adalah dikira sebagai Asia Selatan. Secara populasi, uh, uh, secara demografi juga, uh, Afghanistan bersempadan dengan Pakistan, uh, bersempadan dengan uh, Iran dan didiami oleh uh, enam keturunan bangsa yang besar tapi saya hanya ambil empat keturunan bangsa yang besar iaitu Pashtun. Pashtun adalah bangsa yang sama dengan Pakistan iaitu mereka menggunakan bahasa Pashtun. Kira-kira 45% adalah Pashtun. 25 27% adalah orang Tajik Tajikistan iaitu daripada negara Tajikistan tetapi ada bangsa Tajikistan di dalam uh, Afghanistan 9% adalah daripada uh, puak Uzbek manakala 9% lagi adalah daripada Hazara Secara populasi boleh dikatakan uh, lebih 90% uh, lebih 90% daripada 36 juta rakyat uh, Afghanistan adalah beragama Islam Uh, dengan kedudukan kira-kira hampir 85% ke 90% adalah Sunni Manakala majoriti Puak Hazara adalah Syiah uh, Dan untuk pengetahuan saudara, 2000 tahun yang lalu uh, Afghanistan iaitu di Bamiyan adalah uh, pusat agama bagi kaum Buddha Agama Buddha berkembang, membina kota membina dia punya empire awal 2000 tahun yang lalu adalah di Afghanistan sebab telah patung Buddha yang besar yang dipatu patung berdiri yang dibom wajahnya oleh uh, Taliban apabila mereka berkuasa patung yang masih lagi wujud di pergunungan di Bamian tu saya ada pergi dan sampai ke situ berdiri di bawah patung tu melihat timbunan-timbunan batu yang pecah apabila muka patung tu dipecah adalah bukti bahawa Buddha bertapak dengan kukuh uh, di Afghanistan 2000 tahun yang lalu sebelum kemudian 1200 tahun kemudian Islam sampai iaitu pada tahun pada abad yang ke-9 Masihi dan berkembang dengan sistem monarki. Pada tahun 1933 hingga 1973, Afghanistan diperintah oleh Raja Zahir Shah iaitu raja yang terakhir daripada dinasti monarki uh, oleh kerana wujud kemiskinan uh, pengaruh uh, perang dingin yang sangat kuat kerana pada uh, 1970 uh, 1943 uh, pada tahun 19, uh, selepas perang dunia kedua orang berebut kawasan untuk membina empire Rusia telah pun sampai hingga ke Uzbek dan membina sebuah negara komunis tuan-tuan perlu ingat bahawa Uzbekistan, Kyrgyzstan, Kazakhstan dan juga Turkmenistan hanya menjadi negara merdeka 1964 dan kembali kepada negara Islam setelah mereka ditakluk oleh Rusia selepas perang dunia kedua uh, ini adalah fakta yang saudara harus tahu apabila Rusia melemah jatuhnya Glasnost dan Perestroika Rusia runtuh perlahan-lahan Rusia memerdekakan semua wilayah yang mereka pernah jajah pada Perang Dunia Kedua tetapi berlaku ketegangan apabila selepas era Perang Dingin ketika masih lagi Rusia menjajah empat negara Islam ini termasuk juga negara-negara bukan Islam seperti Azerbaijan, Latvia, Georgia, Estonia itu adalah wilayah dan juga Ukraine itu adalah wilayah-wilayah yang dulunya adalah milik USSR. Uh, mereka mempunyai impian untuk menakluk uh, Afghanistan. Apabila Raja Zahir Shah gagal memakmurkan ekonomi, dia digulingkan oleh uh, golongan moderate. Uh, jadi hilanglah sistem beraja di Afghanistan pada tahun 1973. Naiklah sebuah kerajaan yang lemah uh, kerana satu masalah yang paling besar di Afghanistan walaupun mereka semua beragama Islam tapi kedudukan asabiah kepuakan tu sangat besar dimana agak sukar bagi pada postun yang menguasai 45% bekerjasama dengan orang tajik 27%, Hazara Syiah 9% dan puak Uzbek 9% dan ada puak-puak yang lain puak Turk dan juga puak Ulmun yang lebih kecil. Ini menjadikan dia sebuah negara yang mempertembungkan pelbagai kebudayaan walaupun telah memiliki uh, Islam sebagai agama yang menyatukan semua pihak tetapi asabiah kepuakan telah melemah keadaan uh, di Afghanistan menyebabkan apabila raja zahir syah jatuh walaupun naik kerajaan yang bukan kerajaan monarki kerajaan tersebut tidak stabil hinggalah bila rejim babrak Kamal dan najibullah pada tahun 1979 melancarkan rampasan kuasa dengan sokongan Rusia nah ini titik paling penting yang mencetuskan perang saudara yang panjang apabila Rusia masuk menghantar angkatan tenteranya untuk menyokong kerajaan pro komunis yang dipimpin oleh najibullah dan babrak kamal dia telah membangkitkan uh, semangat uh, di kalangan uh, penduduk Islam semangat mujahidin ada empat pemimpin mujahidin yang sangat besar yang bermula pada tahun 79 hingga tahun 89 bererti kerajaan uh, Islam kerajaan uh, komunis di sana ditubuhkan pada uh, 25 hari bulan Disember 1979 pada hari raya Christmas 19 Disember eh uh, apa 25 Disember 1979 naiknya kerajaan rejim komunis Babrak Kamar dan juga Najibullah menyebabkan orang Islam bangkit dan berjuang. Dipimpin oleh puak, empat puak yang besar. Puak Tajik dipimpin oleh seorang yang paling saya kagumi. Nanti Abang Syed akan menyanyi lagu kerana malam ini adalah malam mengenang Afghanistan. Kita, saya dan Abang Syed ada buat kompos lagu kira-kira 10 tahun lalu khas dengan peristiwa ini iaitu Puak Tajik bangkit berjuang dengan dipimpin oleh Alisah Masud. Puak tentera yang tidak gembira kerana negara tersebut menjadi komunis dipimpin oleh Abdul Rashid Dostum, Jeneral Abdul Rashid Dostum. Uh, satu puak lagi dipimpin oleh uh, Burhanuddin Rabani dan satu puak lagi dipimpin oleh Gabuddin Himitria. Jadi pada tahun 89, tahun 79 hingga tahun 89, puak Mujahidin berperang, berperang dan berperang dengan mendapat sokongan daripada Amerika Syarikat melalui Pakistan. Peperangan ini adalah untuk menjatuhkan rejim komunis. Mujahidin pada waktu itu adalah perkara biasa pelajar-pelajar Malaysia pergi dan belajar di India ataupun di Pakistan pada musim percutian mereka masuk dan berjuang dengan Mujahidin ini bermula pada waktu itu orang Filipina daripada selatan Thailand daripada Indonesia adalah perkara biasa mereka pergi menjadi pelajar talib itu pelajar pondok kemudian menyusup masuk dan berjuang kalau kita cari sekarang ni masih ramai saya masih pernah bertemu dengan dua atau tiga orang yang pernah berada di Afghanistan dan berjuang bersama para mujahidin ketika mereka menjadi pelajar di India ataupun di Pakistan. Dasalah berperang selama 10 tahun. Jatuhlah rejim komunis dan terbentuklah kerajaan perpaduan iaitu pada tahun uh, 89. Dibentuknya kerajaan perpaduan tetapi gagal bersatu padu kerana masalah asabiah. Jadi ambil pengajaran bahawa asabiah adalah sesuatu yang nabi dah sebut dulu, Islam dah sebut dulu. Kenapa agama itu datang? Ah uh, kerana agama itu ingin menyatukan semua orang. Kenapa kamu bersuku-suku dan berpuak-puak supaya kamu saling berkenal tetapi akhirnya asabiah ni tak dapat diatasi. Walaupun kerajaan komunis telah dijatuhkan pada tahun 89, uh, dibentuknya kerajaan uh, uh, daripada kumpulan pejuang iaitu gabungan daripada Abdul Rashid Dostum, uh, Ali Syah, Ahmad Syah Mas'ud, uh, Gabudin Hametia dan Burhanuddin Rabbani, tapi kerajaan tak pernah stabil. Kerajaan tak pernah stabil, tak pada waktu yang sama kekal miskin hinggalah pada tahun 1986 dengan menggunakan beberapa intelijen CIA Uh, dengan menggunakan juga apa ni uh, gerakan al-Qaeda yang dipimpin oleh uh, siapa nama buat al-Qaeda? Osama bin Laden. Osama bin Laden lupa saya. Saya lalu kawasan dia tu dengan Osama bin Laden akhirnya pasukan uh, Taliban yang dipimpin oleh Mullah Omar uh, merampas kuasa. Uh, dipanggil gerakan Taliban, Taliban. Berarti mereka adalah pelajar-pelajar pondok. Talib adalah perkataan pelajar. Jadi Taliban dipanggil gerakan pelajar merampas kuasa dan akhirnya Uh, dengan sokongan Amerika Amerika merasa tertipu kerana apabila Mullah Omar dan juga Taliban mengambil alih Afghanistan mereka mengisytiharkan dia sebuah negara Islam uh, dengan undang-undang yang dalam kebanyakan halnya kelihatan seperti terlalu kejam orang yang tidak bertudung ditembak mereka yang dianggap uh, pengkhianat ditembak mati jadi pada waktu itu imej uh, kerajaan Islam yang dipimpin oleh Taliban menjadi sangat buruk uh, walaupun pada satu peringkat dia diraihkan kerana berjaya membentuk sebuah negara Islam tetapi akhirnya dunia mengkritik malah negara-negara Islam juga tidak menyenangi kerajaan Taliban kerana undang-undang yang sangat-sangat uh, ultra uh, hingga kita melihat pembunuhan demi pembunuhan dilakukan uh, hingga timbul rasa tidak rasional. Kemudian paling bahaya adalah Afghanistan pada waktu tersebut menjadi sel gerakan keganasan eh, kerana Osama menjadi pembantu utama ketika uh, Taliban bangkit untuk membina sebuah negara Afghanistan. Maka di situ juga Osama mengembangkan Ideologinya untuk membentuk Al-Qaeda Satu rangkaian uh, untuk membentuk Sel antarabangsa bagi membina Keseruhan negara-negara Islam Berorientasikan uh, pandangan Al-Qaeda Osama bin Laden uh, Menjadikan berlakunya peristiwa uh, 11 September 2001 Apabila WTC di New York dibom Dua-dua uh, menara World Trade Center dibom uh, Dan berlaku uh, Rampasan 4 kapal terbang uh, Dua berjaya uh, merentas uh, utara dan selatan uh, menara utara dan selatan di WTC satu berjaya dia terhempas dan satu uh, berjaya di ditampal semula uh, CIA dan juga KGB uh, CIA dan FBI mempunyai alasan yang kuat dengan mengatakan bahawa keganasan ini dicetuskan oleh Uh, pihak pengganas yang ber, yang berpengkalan di uh, Afghanistan. Uh, ini menyebabkan Amerika mengambil langkah pantas dan menduduki Afghanistan dalam satu perang yang besar. Uh, yang kadang-kadang bila kita pakai uniform uh, saya tak ada kat sini kot. Uh, uniform tentera yang ah uh, apa, apa dipanggil grafik apa? Digital. Digital. Uh, berwarna biru. Itu adalah uniform yang dipakai khas untuk menakluk Uh, saya tak kritik apa pasal dia boleh pakai dia secara minat tapi se secara memori dia adalah satu uniform kenangan buruk kerana itulah uniform yang dipakai uh, oleh tentera Amerika dalam operasi khas menakluk Afghanistan iaitu digital yang saya tak ada tak sini nak tunjuk hari itu saya ada nampak uh, digunakan untuk menakluk uh, Afghanistan Setelah US menduduki Afghanistan selama 7 tahun mereka hanya boleh menguasai Kabul uh, di Helmand uh, di Kandahar di Jalalabad uh, di Toratora -tora bersempadan dengan uh, Kaiber Pass masih lagi dikuasai oleh pejuang Al-Qaeda menjadikan hanya Kabul saja zon hijau. Jadi pada tahun 2008 uh, saya teringin ingin membuat penggambaran mengenai Afghanistan uh, dengan risiko yang agak tinggi kerana sampai sekarang pun saya tak saran saudara pergi walaupun di sana kes penculikan tidak seberteruk uh, hampir tiada di report kes penculikan. Kerana penculikan lebih dahsyat apabila anda pergi ke Somalia Ataupun anda pergi ke pedalaman Nigeria Ataupun anda pergi ke pedalaman Mali uh, Tetapi paling bahaya adalah pengoboman dan juga tembak curi Dan juga uh, apa, pelancar roket uh, Itu adalah amalan biasa yang selalunya mencetuskan kematian kepada pihak luar Kerana agak sukar mereka nak mengenal pasti kita sebagai orang siapa Kerana kita pergi kalau dengan keadaan begini ya. Kita sangat dicurigai Kerana setelah uh, hampir 40 tahun berada dalam keadaan perang Uh, negara tersebut tidak terdedah kepada uh, dunia luar jadi ramai mereka tak dapat menyangka bahawa kita ini muslim ataupun tidak ketika final Piala Dunia saya tidak mendapat reza kecuali apabila keluar ke Pakistan barulah tahu uh, reza Piala Dunia bahawa Perancis mengalahkan Itali uh, bayangkanlah berada di tengah Kabul tu final Piala Dunia uh, tahun 2008 tu uh, 2006 punya uh, final Piala Dunia kita tak dapat reza dia uh, kerana tak media hampir tiada jadi kita keluar ke Pakistan Terlewat berseminggu meraihkan Bagi penyokong Perancis meraihkan Perancis menjadi juara Bagi penyokong Itali menangis kerana Itali gagal menjadi juara ha, Sampai tahap begitu Okey, saya ceritakan juga kita rentas maksudnya apabila anda saya terbang ke Peshawar dari Peshawar kita dari ke Islamabad dari Islamabad naik bas ke Peshawar dari Peshawar terpaksa meminta dokumen khas untuk menaiki kabel Pass. kabel Pass ni dia seperti banjaran titi wangsa kita kena merentas tetapi beza dia Uh, pihak polis atau pihak tentera akan mengatakan apabila anda keluar saja daripada sempadan ini bererti nyawa anda ditakbir oleh puak uh, dia ada satu kawasan Khyber Pass ni walaupun dia berada dalam wilayah Pakistan tapi wujud perjanjian tidak bertulis bahawa tentera dan polis Pakistan tidak boleh memasuki kawasan milik puak iaitu di sepanjang banjaran dia ada puak dan itu ada 8 puak yang yang menguasai kawasan tersebut uh, jadi setelah mendapat permit Ha, untuk memasuki Afganistan, kami merentas kawasan Pu'ah. Ha, jadi pada waktu itu, bahayanya adalah kita tidak lagi dianggap sebagai orang yang diraihkan. Walaupun pasport anda dicok, bisa dikeluarkan oleh keadaan Pakistan. Sekiranya apa-apa berlaku, kita terpaksa menanggung sendiri risikonya. Tapi Alhamdulillah, saya diberi satu apa perkataan ke kunci untuk menyelamatkan diri, iaitu di mana-mana anda pergi, lawangkan dulu Musalaman, musalaman. kemudian Allahu Akbar. Ha, untuk memberitahu kepada orang ada saya adalah orang Islam Allah itu maha besar Itu adalah kod yang menjadikan semua orang tahu bahawa Oh ini adalah orang Islam Ini adalah orang Islam Waktu kita merancang kabel pas Industri utama kabel pas adalah mereka bentuk senjata ha, Di situlah segala kepakaran mengubah suai Kafelnikov uh, Yang yang ditinggalkan dalam perang uh, yang panjang di, di Afghanistan Senjata tersebut diambil, dibaik pulih dijadikan dalam pembentuk uh, pelbagai senjata yang mempunyai kapasiti yang lebih baik daripada Kalashnikov uh, asal dijual secara berleluasa di kawasan tersebut dan kami berjaya merentas uh, uh, kawasan tersebut dan kemudian sampai di Batagram. Di Batagram pun sama di mana immigration lepaskan dengan tiada uh, jaminan uh, untuk nyawa. Uh, kalau kita nak pergi beli insurans pun tak ada syarikat insurans yang akan memberi insurans kepada wartawan yang ingin membuat liputan di Afghanistan. Saya fikir sampai sekarang pun tak akan ada syarikat insurans yang berani menginsurankan mana-mana wartawan kerana kawasan tersebut dianggap terlalu merah. Melepasi sempadan, saya pergi ke Jalalabad, bandar yang paling dekat kalau kita masuk daripada Penshawar, bandar yang paling dekat adalah Jalalabad. Kalau kita masuk daripada Quetta Pakistan, bandar yang paling dekat adalah Kandahar. dia ada dua itu saja pintu sempadan daripada Pakistan melalui jalan darat untuk masuk ke Afghanistan. Jadi saya masuk melalui Kandahar. Dan perkara pertama yang saya perlu dapatkan adalah seorang jurubahasa yang boleh bercakap Inggeris dan boleh bercakap Pashto. Uh, itu yang satu masalah paling besarlah. Uh, saya dapat seorang ah uh, inggris dia so and so lah kerana dia pernah menjadi pemetik apple uh, di uh, UK, dia pernah bekerja di UK. Uh, jadi dia balik uh, dan dia boleh bercakap uh, english. Kami menggunakan dia sebagai uh, uh, sebagai pemandu pelancong tetapi beliau tidak memiliki senjata. Jadi pekerjaan yang pertama tu bila saya dan Surya Wan Kamarudin, ah uh, cameraman saya Jimang. Uh, uh, Jimang ya Jimang dan penerbit saya adalah Paulina O.P. Paulus uh, itu Ainu Madah dia telah uh, Paulina sekarang uh, telah menjadi Islam uh, dengan nama Ainu Marjah dia adalah penerbit kami masuk yang pertama sekali adalah untuk mencari seorang pengawal peribadi yang memiliki senjata kerana pemandu pelancong saya ni tak ada senjata jadi nak bergerak di sana kena ada senjata <laughs> jadi dapatlah mereka berunding dalam bahasa postu yang saya tak faham <laughs> Kemudian datang seorang pemuda kurus uh, dengan gaya seperti nak kata rokes tak ada rokes lah dekat sana tapi gayanya budak nakal dia pun datang mereka bercakap dalam bahasa pos tu dan orang penunjuk jalan saya ni berusia lebih kurang dalam 30an dia bagi tahu budak ni sanggup menjadi bodyguard saya fikir budak sebab dia berusia 17 tahun dia kata dia ni boleh dipercayai di rumahnya banyak senjata jadi dia pun datang dan bertanya dalam bahasa pos tu kepada penunjuk jalan saya ha, yang diterjemahkan kemudian ha, sama ada kami memerlukan rifle, machine gun ataupun pistol untuk dia bawa mengiringi kami. Jadi dia satu jenaka. Saya ingat bergurau, rupanya betul. Dia kata dia kena balik bagi tahu bapa dia. Jenis perlindungan yang senjata yang kami perlukan, maksudnya senjata ada dalam tong. Kalau kami selesa dia bawa pistol, dia akan hanya bawa pistol. Tapi kalau kami rasa dia perlu membawa mesin gun, dia akan bawa mesin gun. Kalau kami dia perlu kafe nikah, dia akan bawa kafe nikah. Jadi saya rasa macam-macam mana nak buat keputusan uh, Satu orang yang akan bersama dengan kita Kerana daripada jalan Jalalabad akan ke Kabul Akan melalui jalan darat uh, sepanjang 9 ke 12 jam Bergantung kepada keadaan semasa Jadi uh, saya kata pistol sudah lah uh, Dia pun balik Saya ingat main-main uh, dia balik dia datang terus dia buat pistol selit di celah pinggang dia Dia turunkan kurta dia kerana orang postu kan suka, suka memakai kurta Dia turunkan kurta dia jadi rasa macam waktu saya pergi musim panas eh, iaitu siang boleh mencecah hingga 50 darjah Celsius, malam lebih kurang 38 ke 42. Panas kita terpaksa tidur atas bumbung rumah pada waktu malam dan kita terpaksa masuk banyak tembikai untuk menyejukkan malam Ramadan. Jadi 80% penduduk di Kandahar akan tidur di atas bumbung rumah kerana cuaca sangat panas walaupun pada malam hari. Jadi bila setiap malam kami tinggal sebelum kami nak bergerak ke Kabul pada waktu siang. Jadi pada malam tu perkara yang pertama kami fikirkan adalah di mana pistol ni nak letakkan. Jadi oleh kerana dang suria perempuan, orang Kamerudin pun tidur di atas satu bumbung kecil rumah orang. Kami sewa rumah tu tidur di atas bumbung sebab tak ada hotel. Dan di mana nak dia nak letakkan pistol? Jadi kita terpaksa kata tolong lockkan peluru, tolong keluarkan peluru. Kita bimbang nanti terpijak ke piston ter terpusing meletup. Sebab bagi orang Malaysia yang tak pernah melihat pistol kan Melihat seorang budak berusia 17 tahun membawa Saya kata sejenis, sejenis pistol semi-auto saya pun tak berani tengok dekat, pakai pistol eh. pegang pistol negara kita ni adalah satu jenayah. Tadangkan pistol di sana tu adalah mainannya orang main, negara yang telah 40 tahun berdepan dengan perang. Pistol adalah satu, saya fikir satu keperluan bagi semua orang. Jadi pada malam-malam rupanya yang menarik semua orang Afghanistan boleh menyanyi lagu Hindustan. Rupanya satu-satu akses -satu yang menghiburkan orang, Patutlah filem Hindustan ni hebat kerana dia boleh menyanyi semua lagu hindustan yang saya pun terkejut ha, rupanya dia bagi tahu bahawa mereka tak ada televisyen ha, apa yang mereka ada adalah uh, apa video ha, dan video itu adalah video filem-filem hindustan jadi mereka hanya menonton filem-filem hindustan ha, dengan menggunakan video tape ada juga yang kaya sikit dia boleh menggunakan DVD waktu uh, CD waktu itu. dan menonton filem hindustan jadi sebab itulah mereka pandai menyanyi apa saja lagu hindustan dan lagu hindustan menjadi sebahagian daripada kehidupan mereka kerana itulah yang ada hiburan kerana mereka bersempadan dengan Pakistan jadi akses untuk mendapatkan video dan juga uh, CD sangat mudah. Ah uh, berapa view sekarang? 313. Okey 313. So oleh kerana itu uh, bila sampai saja ke ke uh, esoknya kami bertolak ke Kabul. Ah uh, bila sampai saja ke Kabul, uh, kita dah masa dah lebih. Saya akan sambung besok uh, bercerita dengan peristiwa di Kabul. Uh, sebab saya rasa sedah pun uh, 10 15 minit bererti lebih daripada 35 minit. Uh, saya diberi hak 30 minit je kita akan sambung besok Kabul dan saya akan cerita pada saudara bagaimana heroin penggunaan dadah yang tinggi di kalangan wanita dadah berkualiti tinggi iaitu yang terus ditoreh daripada pokok popi diedarkan begitu mudah anda boleh melihat dadah dalam kualiti yang berwarna hitam dan apabila digunakan digunakan secara meluas termasuk oleh wanita anak-anak yang tidak bersekolah kadar pengangguran yang hampir mencapai 60% pada waktu saya pergi pengoboman yang selalu berlaku dan juga perjalanan daripada Kabul ke Bamian yang penuh dengan cabaran kerana kita naik di, di, laluan pergunungan yang hanya muat untuk satu kenderaan dengan gaung sedalam 30 hingga 50 meter. Dan di bawah gaung tu 10-15 km kita nampak satu bangkai lori jatuh. 10-15 km kita nampak satu bangkai lori jatuh. Berarti peluang untuk tergelincir dalam perjalanan 14 jam tu sangat tinggi kerana kita merentas jalan yang dibina dengan dinding gunung yang ditoreh, gunung batu yang ditoreh dan muat hanya untuk satu kenderaan. Sekiranya kita nampak kenderaan daripada depan datang, kenderaan yang lebih kecil akan menyisih betul-betul di dinding gunung bagi memberi laluan kepada kenderaan yang datang daripada arah bertentangan. Terpaksa berhenti. Kerana kalau berselisih di tempat yang sempit, kemungkinan salah satu kenderaan terpaksa berundur. Dia jalan dia adalah jalan batu yang tak ditar. Saya sambung besok.